begitu indah kehidupan kita. Kepelbagaian budaya membentuk perpaduan Cina, Melayu, India, bangsa Hindu, Melayu, Cina, Melayu, Hindu, Sarawak, Selangor, di Melaka, di Terengganu, Johor Bahru, Terengganu, di Kedah, Kelantan, Perak, Tahun Baru Cina, Hari Raya Aidilfitri, Christmas, Raya Haji, Tahun Baru Cina, Taipusa, Ponggal. Amalan hidup yang bermuafakat dan tidak berpecah belah dapat membentuk perpaduan. Kami akan masak sambal goreng jawa. Masak nasi yang diperbuat daripada susu. Pakai baju merah. Kuil iaitu Dandai Damani Temple, iaitu adalah khas untuk Murugan yang disambut oleh Taipusa. Kami makan makanan besar bersama keluarga. Melakukan penyembelihan lembu. Dipanggil Portuguese Settlement. Pergi solat raya Aidilfitri. And then kita orang akan gather dekat kubur. Kami tak boleh menghadiahkan gang kepada orang lain sebab dia membawa masuk ritual pengembunan. Ibu yang mengandung dilarang untuk lalu di bawah hampayan. Dikhawatiri nanti anak akan gagap. Tidak boleh menyapu lantai pada hari pertama Tahun Baru Cina. Pindah-pindah untuk satu sekali makan sebab nanti dia akan kahwin banyak kali. Setuju. Saya sangat setuju. Ya, saya setuju. Ya, saya setuju. Saya setuju. Ya, saya setuju. Ya, saya setuju.